Okay guys, kepada kawan-kawan yang nak order barang daripada kita punya TikTok shop. Okay, sekarang kita dah upgrade kita punya packaging daripada kotak biasa ke kotak ais. Sebab kita dah tak boleh nak pakai kotak biasa. Okay, macam ni. Okay, sebab JNT dah problem sangat guys. JNT problem sangat. Kalau korang beli ukuran kaca daripada TikTok shop kita. Okay, daripada TikTok shop kita ni. TikTok shop ni JNT JNT memang problem. So kita kena update kita punya packaging menggunakan kotak ais macam ni. Okay, kalau korang beli daripada TikTok shop kita, kita bagi kotak ais terus lah. Percuma sekali kita dah add on sekali, kita bayar sekali lah. Okay. Okay guys, kalau nak beli nak beli dekat TikTok shop kita boleh, nak kat Shopee boleh, kat Lazada boleh. Semua aquarium kaca kita post menggunakan kotak ais macam ini sahaja. Okay guys, jangan lupa like dan subscribe kita punya channel YouTube ni. Thank you.